Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi murid-murid. Okey, kita berjumpa lagi dalam kelas Pendidikan Seni Visual tahun 5. Okey. Tajuk hari ini ialah poster. Okey. Dan sebelum kita membuat poster, okey, saya akan terangkan dulu apa itu poster dan montaj. Baiklah murid-murid, poster ialah alat komunikasi yang menyampaikan maklumat secara visual. Ciri-ciri utama poster ialah tajuk, gambar dan maklumat. Terdapat pelbagai cara untuk menghasilkan poster seperti penghasilan poster montaj. Montaj ialah gubahan gambar daripada sumber media cetak dan media elektronik. Proses penghasilan montaj melibatkan aktiviti potong dan tampal. Potongan objek yang disusun berdasarkan tema akan mewujudkan kesan kesatuan dan penegasan pada keseluruhan poster. Gabungan poster dan montaj menjadikan persembahan lebih bermaklumat, kreatif dan menarik. Okey, ada bermacam-macam jenis poster, okey. Yang penting pada poster tu ada tajuk poster. Okey, ni contohnya Selamat Datang ke Taman Rama-Rama Malaysia ni, dia punya tajuk dia. Kemudian ada juga lakaran digital sebagai latar belakang, okey. Ni latar belakang dia KLCC dengan KL Tower ni. Okey. Maklumat poster ni maksudnya apa maklumat yang nak disampaikan? Okey. Maklumat apa yang awak nak sampaikan pada poster tersebut? Okey. Bahan daripada sumber bercetak sebagai montaj. Okey. Ni yang gunting dan tampal tu. Okey, ni montaj ni. Okey. Ada poster motivasi bertujuan untuk menggalakkan seseorang lebih berusaha untuk mencapai kecemerlangan. Okey. Tajuknya, okey, untuk ni contohnya tajuknya kejayaan milik setiap pelajar. Okey, montajnya, okey, piala ni, okey, topi ni, okey. Kemudian poster kempen bertujuan untuk meningkatkan kesedaran terhadap sesuatu perkara. Okey, ni contohnya, okey, tajuk dia kempen kesedaran prihatin OKU. Okey. Dan ni dia punya montaj dia. Okey. Dan ini lakaran latar belakang digital dia. Okey. Kemudian poster filem. Okey. Poster filem bertujuan untuk mempromosikan filem. Okey. Tajuk dia, tajuk poster. Okey. Kemudian dia punya montaj dia. Okey. Kemudian barulah dia punya maklumat poster. Baiklah, sekarang mari kita ambil contoh satu poster. Okey, poster ni Pesta Orkid Malaysia. Okey, dalam poster ni ada maklumat. Okey, ada tajuk dan ada montaj. Okey. Rupa ialah garisan luar objek. Rupa bersifat dua dimensi. Rupa terhasil daripada gabungan titik mula dan titik akhir. Okey. So, ni rupa orkid. Okey. Daripada gabungan titik mula dan akhir. Okey. Sekarang, ruang. Ruang ialah bahagian kosong yang terdapat di sekeliling objek. Ruang berperanan sebagai pemisah di antara objek lain dalam karya. Objek dalam karya ini disusun pada ruang hadapan, ruang tengah dan ruang belakang. Okey. So, ini ialah ruang. Okey, dia memisahkan antara tajuk, antara maklumat, antara montaj. Okey. Seterusnya,
Penegasan wujud apabila sesuatu objek diberikan penekanan berbanding dengan objek lain. Penegasan pada poster ini berperanan mewujudkan penekanan pada tajuk supaya mudah dibaca. Okey? So, apa yang ditekan di sini? Okey. Ni, pesta oket. Besar ni. Okey? So, dia nak beritahu maklumatnya, tajuknya pesta orkid. Dan penegasan yang keduanya ialah montaj orkid tu sendiri. Okey? Besar. Supaya bila awak nampak saja poster ni, okey, awak tahu dah pesta orkid. Imbangan ialah kesepadanan pembahagian objek dalam karya poster. Imbangan berperanan sebagai panduan susun atur antara tajuk, gambar bunga orkid dan maklumat supaya mudah dibaca. Okey, kita boleh tengok pada contoh gambar ni, dua poster yang berbeza daripada segi imbangan. Okey, yang pertama simetri. Simetri ni maksudnya dia seimbang. Okey, seimbang dia punya tajuk, dia punya maklumat dan juga dia punya montaj. Okey, yang tidak simetri ni, okey, awak lihat dia punya gambar orkid ni dah ke kiri. Okey, semuanya di kiri. So, banyak ruang kosong di bahagian kanan. Maksudnya, untuk poster yang ini, dia tidak seimbang. Eksplorasi poster dan montaj. Okey, mari teroka reka letak dan tipografi daripada sumber bercetak dan sumber digital. Gabungan poster dan montaj yang berkesan dapat menyampaikan maklumat berdasarkan reka letak yang menarik. Okey, sekarang kita tengok. Yang pertama, contohnya poster pelbagai tema. Okey, poster kempen. Okey, contohnya dia nak buat poster selamatkan Harimau Malaya. Okey, latar belakangnya menggunakan cat poster. Dan objek utamanya ialah majalah sumber bercetak. Okey, gambar harimau. Okey, awak just gunting dan tampal. Okey, contoh yang kedua. Poster motivasi. Disiplin kunci kejayaan. Okey, ini dia punya tajuk. Okey. Latar belakangnya. Okey, daripada internet, sumber digital. Okey, mungkin awak boleh ambil grafik. Okey, daripada internet. Dan objek utamanya ialah daripada risalah ataupun sumber bercetak. Contoh yang ketiga ialah poster filem. Okey, tajuk filemnya contohnya Semut Raksasa. Okey, latar belakangnya ialah kertas warna dan objek utamanya ialah daripada internet sumber digital. Okey. Apa aktiviti yang kita nak buat hari ni ialah poster filem Semut Raksasa. Tapi kita nak menggabungkan beberapa elemennya. Okey, kita ambil latar belakangnya cat poster. Okey. Dan objek utamanya semut ni kita ambil daripada sumber digital. Okey, awak cari gambar semut dekat internet, kemudian print dan kemudian tampal dan gunting. Ataupun awak boleh ambil daripada sumber majalah. Okey, sumber bercetak. Awak boleh cari majalah yang ada gambar semut. Bahan-bahan yang diperlukan ialah kertas lukisan, gunting, warna air, brush, gam dan majalah untuk kita potong
huruf-huruf ni, okey?